Selamat datang ke dalam channel Iris Duduk 7 dan ini adalah siri Ayo Berbuka yang kedua untuk tahun 2023. So, jom kita pergi tengok rumah siapa kita akan pergi berbuka untuk hari ini. Let's go. Hai guys, selamat datang ke dalam channel Iris Duduk 7. Dan ya, hari ini Iris tak pakai baju raya lagi. Belum nak raya lagi, belum. Hari ni baru puasa yang ke 10 macam tu, tak tahulah. Okay, so ni lah dia. Hari ni kita akan berbuka di rumah Iris sendiri. Yes, rumah Iris sendiri, apa tu? Ada Mia Khalifa dengan Aulia tengah memasak yang kat dalam. Okay, so ya, yeah. Ni ialah episod Ayuh Berbuka yang pertama untuk tahun 2023. So ya, yeah. Okay lah guys. Sebelum kita nak pergi berbuka ni, tapi masalahnya sekarang ni ruang ni kecil sangat. Rumah Iris ni tak ada apa ni sangat. Lagipun yang datang ni pun berapa orang ni? Sikit je. Okay, so kita apa ni lah, kita masak dulu lah guys. Oh, sebelum tu Iris nak beritahu, katanya hari ni Azad join tau, tapi masalahnya dia tengah tidur. Aish, tidur. Takpelah, dia tidur sekejap, penat sangat. Okay, okay, jom kita masak dulu guys. Guys, jangan tengok Mia Khalifa, Chef Mia Khalifa masak. Dia Chef Mia Khalifa masak pancake eh. Hebatlah, boleh tahan eh Chef Mia Khalifa ni. Wah, lampu ni terang eh. Okay, atas ni dah ada sikit makanan sebenarnya. Sekejap, Iris nak tengok lah apa pun. Ada dulu, tak silap Iris rasa ada letak kemah tau kat belakang. Tak ada eh, tak ada. Okay, tak apalah. Lagipun kita ni sikit je kan, tak adalah ramai pun. Kita letak makanan tu atas ni mungkin. Lepas tu nanti kita kita tengok lah macam mana. Okay, jom kita tunggu. Kita masak dulu. Sekarang pun baru pukul 11 pagi guys. Korang boleh tengok time kat atas tu, baru 11 pagi. Jomlah kita memasak. Masak. Let's go. Okay guys, so sekarang ni Iris nak buat bukan. Kita buat cookies lah. Cookies coklat. Okay, jom kita masak. Iris nak tunjuk skill sikit kan. Mestilah kena tunjuk skill sikit. Stir. Boleh pun. Kat atas sinki pun boleh lah. Alamak, Iris tak tekan lah. Okay, kita apa ni? Kacau. Iris nak tunjuk skill sikit kan? Kan? Form. Apa tu? Sedapnya. Mia Khalifa. Kantoi tak puasa? Dia tak puasa. Dia cakap sedapnya. Dah. Ayo, Aulia kata dia pun tadi makan. Kita apa ni form ni? Iris tak tahu ni. Okay, kita apa ni? Dia uli. Lepas tu bake kat sini. Kita bake. Masuk dah dalam tu. Ni kejap lagi jangan lupa ambil ni. Kang hangus kang. Mia Khalifa. Tak puasa eh. Tak nak bagi duit raya. Taklah. Tak ada. Iris bagi. Siapa yang join Iris, Iris bagi dia duit raya. Okay, jomlah kita sama masak eh. Okay. Dah nak berbuka dah ni. Aulia. Belum. Mia Khalifa, sabar. Belum dengar bunyi azan. Tu. Baru azan. Okay. Dah bercerak. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma bariklana fima razaqtana. Salah doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sunna wa bika amanna wa ala rizkika aftarna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Wah, Mia Khalifa dah makan dulu betul lah kita. Alamak. Makan. Kamu makan. Apa tu? Mia Khalifa. Ni sedap. Memang sedap kan? Air tak ada. Ada. Depan mata ni, makan dulu. Kan? Mana Iris punya cookie tadi? Hilang ni cookie. Hilang. Pinggan. Okey. Okey, kita try dah segar. Dah kenyang makan ni nak buat apa ni?
Ay, ha, ya, may kalifular yang ambil air eh. Aduh, hai. Aduh, je ni air kita ni. Ha, tu lah, tu lojo may kalifur tu. Aduh. Makan, makan. May kalifur gelojo sangat. Habis dah. Cekik. Okay, start pergi solat dulu. Okay guys, kita dah makan apa semua ni. Hai. Dah, jom. Jom kita pergi solat. Solat tarawih dan solat isyak. Eh bukan, solat isyak dulu baru solat tarawih. Okay, lepas tu kita buat house tour kat rumah Iris. Okay, jom let's go. Okay, kita ambil uduk dulu. Sebaik Mekalifo ingatkan eh. Kita tunggu Mekalifo eh. Haa, sudah. Okay, jom. Iris lupa sesuatu lah. Iris ada ruang makan ni ha kat sini. Iris lupa. Tapi jomlah kita solat dulu eh. Ni ada surau kat rumah Iris ni. Jom kita solat. Saya imam. Ya, ya Mekalifo. Awak imam. Oh, kejap. Sabar. Iris boleh tukar baju. Eh, sabar. Haa, nampak ni? Dah tukar baju dah. Haa. Sekejap je kan? Oh, sabar. Aulia belum datang. Okay guys, jom. Kita dah sudah apa semua. Jom. Sekejap. Sabar. Ada, kita dah tukar baju balik. Sekejap. Okay, jom kita buat house tour eh. So, kat rumah Iris ni ada secret eh. Tu first benda yang kita nak tunjuk. Sini. Buka pintu. Tak. Eh, salah. Haa, nampak. Okay, sekejap. Okay. So, bilik ni sebenarnya nak jadikan bilik gaming. Tapi, tak tahulah apa jadi ni. Tak cukup duit. Okay, so ni bilik untuk siapa-siapa yang nak duduk. Lepas tu kat sini. Ke pintu lah. Korang nampak lah. Ni pula macam tu je lah. Korang tutup pintu eh. Eh, korang ni. Lepas tu kat sini ada bilik. Iris tak tahulah tahun lepas dah buat kebelah house tu. Sekejap. Kemas sekejap. Make bed. Sini ada tempat gaming. Iris. Lepas tu sudah ada piala apa semua. Ni tutup lampu bazir elektrik ni. Habis kena bayar. Tu ni ada tandas. Lepas tu dekat sini bilik ni. Ada bilik budak-budak, bilik bayi. Lepas tu kat sini ada bilik bilik makan yang kecil je. Seorang dia. Lepas tu kat sini ada bilik solat lah. So, tu je lah. Tak tutup pintu eh. Lepas tu kat sini ada kawasan tengok TV kecil je. Lepas tu sini tempat ni dapur. Itu je lah. Tu nak kuah dia susah eh. Tak muat. Sini ada daun-daun. Sini ada air ni. Air. Lepas tu ni ada loceng. Kat tepi rumah pula ada ni macam Swiss ni. So kat sini ada tempat baring-baring santai-santai. Tengok orang mandi kolam kan. Kita bersantai-santai kat sini. Tu boleh mandi kolam. Op, lemas. Ni kolam yang dalam eh. Air di sebab kolam dalam. Kolam dalam. Okay, so ni meja makan yang untuk tu lah. Untuk siapa yang nak duduk luar. Tadi kita berbuka kat situ lah. Tu ya, Mekalifo kejap. Dia tak tahu eh. Dia cakap apa. Tapi ni. Tu kat sini ada garaj kecil dengan basikal Iris tu. Tu. Tu je lah kot. Yes. Tu je. Sekejap. Mekalifo sabar. Iris ambil basikal. Dia naik basikal. Hai. Mekalifo ajak Iris pergi mana. Okay. Lepas tu kat. Itu je lah. Yang ada. Okay lah guys. So, Iris rasa sampai di sini saja untuk video kita kali ni. Ni guys. Bye-bye. Selamat berpuasa. Bye.